Okey, ni dia dah slow tape. Ni tak apa nampak sangat sebab kamera ni automatik bergerak tu. Jadi dia ada pergerakan baru dia ni. Tengok dia ni tengah tampal webil eh. Webil dia dia buka kertas webil tu, lepas tu tampal. Bukannya gam eh. Tapi dia macam stiker nampak. Tengok dia macam tampal tu. Tampal. Bukannya gam ke nampak. Macam tu. Lepas tu dia punya kotak bawah sekali tu PS4 tu. Bawah tu. Cantik kotak dia. Lepas tu dia punya tu, dia punya plastik pun berkilat tu, hitam berkilat.